Welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina nak buat Thai Tom Yum Soup Noodles. Yes, Thai Tom Yum ni memang sedap. You all boleh makan bersama dengan mi ataupun boleh minum sup sahaja. Okey, dia rasanya masam, pedas, manis. Okey, and then memang sesuai bila kita minum musim panas macam tu. And then bila hari hujan, buatlah tom yum ni kat rumah. Makan bersama dengan keluarga. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share video saya dengan kawan-kawan anda semua. And then sebelum kita proceed dengan masakan, kalau y'all buat masakan dari Lin's Kitchen, jangan lupa untuk send me your pictures. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat Thai Tom Yum Soup Noodle. Okey kawan-kawan, main ingredient untuk buat Thai Tom Yum Soup ni ialah udang. Okey, udang ni Lina di sini ambil lebih kurang setengah kilo udang yang dah dibuang kulit dan kepalanya kita simpan ya. And then kulit bahagian ekor tu Lina simpan juga. And then udang ni Lina marinate dia dengan 1 tablespoon kicap cair dan sedikit gula dan sedikit black pepper powder. Itu sahaja kita marinate. Kalau y'all tak nak marinate pun tak apa, boleh. Y'all just boleh masukkan udang begitu je. Kepala udang ni Lina simpan untuk nak buat stok udang. Okay, and then stok tu lagi menambahkan rasa kita punya tom yum soup ni. And then di sini Lina ambil lebih kurang 6 tablespoon susu cair. Okey. Kalau your speciality untuk Thai Tom Yum Soup ni ialah susu ya. Memang soup ni dia creamy-creamy and then sweet sour. Wow, so nice. Let's say you tak suka masukkan ini susu pun boleh abaikan. Okey. Either you boleh add or tanah pun tak apa. And then di sini Lina ambil 2 batang serai. Serai ni dah ditumbuk. And then 2 parti cube ikan bilis. Di sini Lina ambil lengkuas ataupun galanggal. Lebih kurang 2 inch size. Kita hiris panjang-panjang macam ni. Dan kita perlukan daun 5 purut lebih kurang 5 helai. Nanti kita kena buang dia punya tangkai belakang tu, batang-batang belakang tu, then kita masukkan dalam sup. Then cili padi, di sini Lina ambil lebih kurang 5 biji. Cili padi ni kita kena tumbuk dia, then kita masuk dalam sup dia. Jus limau, okay, jus limau ni Lina ambil lebih kurang separuh cawan. Okay, bukan separuh, 1/4 cawan lah sup jus limau. And then gula perang ke gula putih pun tak apa. Di sini Lina ambil 2 tablespoon. Yang ni kita boleh adjustkan ikut kita cita rasa masing-masing. Cendawan enoki, yang ni 2 paket Lina masukkan. And then cherry tomato. Okay, mesti ada cherry tomato. Cherry tomato tu lagi dia punya rasa tu lagi sweet and sour tau. So lebih kurang 20 biji cherry tomato. And then kita perlukan tom yum paste. Okay, tom yum paste. Then kicap, kicap pula. Sos ikan. Okay, kita kena masukkan sos ikan around 4 tablespoon. Okay, then Lina ambil sedikit garam. Okay, garam tu pun kita masukkan ikut cita rasa masing-masing. Di sini Lina ambil minyak. Minyak tu untuk buat stok udang ya. Then untuk stok udang tu Lina nak masukkan lebih kurang 2 liter air. Ini je bahan-bahan. Bila kita nak makan mi kan, yang ni kita nak makan bersama dengan mi. So kita boleh add kita punya own fishball. Okay, let's say you all ada fishball, boleh masukkan apa jenis fishball pun. Sekarang kita buat stok dulu ya. Okay, untuk buat stok kita masukkan sedikit minyak. Then kita masukkan, bila minyak dah panas kita masukkan udang. Okay,
jangan masukkan air dulu ya. Udang ni fresh, baru beli kan. Bila kita press-press macam ni, dia punya isi-isi kat kepala keluar, itulah sedap. Okay, sekarang Lina nak masukkan air ya. Okay, biarkan dia didih. Okay. Okay, lagi satu periuk, ambil periuk lagi satu. Di sini Lina masukkan lagi 2 liter air. Okey, yang kali ni Lina buat ni untuk bagi 7 hingga 8 orang, 10 orang pun boleh makan lah. So, I punya kuantiti sup ni untuk 10 orang makan. Let's say you nak buat sikit, you just kurangkan dia punya kuantiti air ya. Nah, yang ni kita nanti Lina kalau tak cukup, Lina boleh tambah, Lina akan tambahkan air. Kalau dah okey, okey, sebab kita nak makan bersama mi. Kalau kita nak makan bersama mi, mesti dia punya sup tu banyak kan. So sekarang kita bukakan api. Ke okay, dalam periuk ni Lina masukkan batang serai, lengkuas, and then daun limau purut ya. Just crush macam ni. Bagi wangi. Kita kena biarkan air ni didih ya. Okay, sekarang air ni kita tengok dah start didih. Sekarang Lina nak masukkan cili padi yang ditumbuk ya. Then kita masukkan cube pati ikan bilis. Then Lina di sini tutupkan stok udang ni. Then kita Lina nak transfer air ni dalam periuk ni. Kita kena tapiskan ya, kepala semua jangan masukkan, masukkan air sahaja ya. Okay. Sekarang Lina nak masukkan tom yum paste ya. Okay, Lina masukkan lebih kurang 2 tablespoon. Okay, masukkan sos ikan ya.
Masukkan cherry tomato. Okay, sekarang kita masukkan udang. Masukkan gula. Jus limau ya. Kita boleh tambahkan perasa ikut cita rasa kita ya. Lepas you buat sup ni, kerap kali taste and see. Okay? Kalau rasa tak cukup masin, tambahkan fish sauce. Okay? Masam, kalau rasa tak masam lagi, you tambahkan apa ni, paste ni kan, tom yum paste. Kalau perasa tak cukup, tambahkan cube. Okey, sekarang masukkan susu cair. Dan masukkan cendawan ya. Kalau ada cendawan butang tu, tu pun boleh masukkan dalam sup. Sedap. Okey kawan-kawan, begitu jelah cara untuk buat Thai Tom Yum Soup Noodle. Sekarang, once dia dah start boiling, kita boleh tutupkan api. Boleh hidang dengan mie, boleh hidang dengan kita punya fishball kegemaran. Okey, begitu je lah cara-cara untuk buat Thai Tom Yum Soup. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru selama mencuba. Bye-bye.